Berita baik buat kontinjen negara ke Olimpik Paris 2024. Atlet yang berjaya bawa pulang pingat emas pertama negara bakal terima ganjaran RM1 juta. Tawaran itu dikemukakan beberapa syarikat swasta. Untuk kerajaan masih kekal, cuma sekarang ini pihak swasta ada yang telah mula menghubungi jawatankuasa Road to Gold untuk bagi tawaran kepada atlet yang akan membawa balik pingat Olimpik emas yang pertama. Dan itu pengumuman akan dibuat oleh jawatankuasa Road to Gold tidak lama lagi. Kita offer ini kepada ahli parlimen yang mempunyai